Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini cikgu nak terangkan tentang jadual berkala. Okay, di akhir eksperimen ini, di akhir pengajaran ini, cikgu harap objektif ya. Sekurang-kurangnya dapat menyenaraikan sekurang-kurangnya satu jadual berkala unsur moden dan prinsip susunan unsur dalam jadual berkala unsur moden. Okey, jadi mari kita lihat. Okey, jadual berkala. Okey, ini ialah jadual berkala. Okey, yang kita guna. Okey. Di seluruh dunia lah, ya, saintis menggunakan jadual berkala ini, ya. Okey. Okey, mari kita lihat. Okey. Okey, cikgu akan ulas tentang jadualnya. Okey, mari kita lihat dahulu jadualnya. Okey, kita lihat satu per satu ya. Dekat sini kita nampak okey ada kumpulan satu kan. Okey, kumpulan satu. Di sini ada kumpulan dua, dari atas tu kumpulan tu. Ada 18 kumpulan ya. Okey. Kumpulan satu, kumpulan dua, kumpulan tiga, empat, lima, sampailah 18. Okey. Kemudian setiap kumpulan ni, okey, dia ada nama yang khas. Okey, okey, contohnya kumpulan satu ni logam alkali. Kumpulan dua ni ialah logam alkali bumi. Okey, seterusnya kat sini nombor 17. Kumpulan 17 ialah halogen dan 18 gas nadir. Okey, ikut yang terus ni pula, okey, kumpulan ni. Dia menurun lah. Okey, dia kumpulan 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6. Okey, 7, 8 ya. Ada 8 kumpulan. Okey. Okey, seterusnya ni yang melintang ni ialah color. Okey, color 1, color 2, color 3 ya. Okey, kita nampak. Situ color 4. Okey. Okey, bagaimana kita nak tentukan. Okey, okey, mari kita tengok dekat sini. Yang cikgu highlightkan ni ialah nombor proton. Okey, yang bawah ni ialah jisim atom relatif, ya. Okey, jadi jadual berkala ni dia disusun mengikut nombor proton. Okey, dia ada warna kan, ada warna biru, ada warna kuning, ada warna orange, biru. Kalau biru tu, itu ialah bukan logam. Tapi kalau yang logam tu, yang berwarna kuning ni, okey, dan yang warna orange tu ialah separuh logam. Ya. Okey. Kemudian okey, nampak ini ialah alkali bumi, alkali okey. Alkali bumi ya, logam alkali bumi, nombor 2, halogen dan gas nadir atau gas adi ya. Okey. Kemudian bagaimana unsur-unsur dalam jadual berkala moden disusun? Okey, dia disusun. Okey, berdasarkan saya tunjukkan unsur disusun mengikut tertib menaik nombor proton dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah. Okey. Okey, mari kita lihat. Okey, macam inilah ya. Okey, tengok kumpulan. Okey, nombor satu ni. Satu dia disusun ikut nombor ni. Satu nombor proton ya. Okey, satu nampak helium ni nombor dua. Okey, cikgu tunjukkan nombor dua. Okey, nombor tiga.
3 lithium, nombor 4 barium, nombor 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dan 18. Okey. Ha, macam tu ya, dia disusun ya dari apa nombor proton. Okey, kemudian okey, kita tengok. Kita tengok lagi. Okey, dari kiri ke kanan. Okey, ya. Disusun dari kiri ke kanan. Okey. Jadi sifat logam berkurang dan sifat bukan logam meningkat. Okey, dari kiri ke kanan ini. Perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida asid. Okey, dari kiri ke kanan ni sifat oksidanya bertukar dari base ke oksida asid. Ya. Base tu alkali lah, asid tu asid ya. Dan sifat kekonduksian arus elektrik semakin berkurangan. Okey, dari kiri ke kanan ya. Okey, kemudian okey, begitulah ni tentang yang ini. Okey, kita stop di sini. Kita ambil lagi satu carta. Okey. Satu carta lain. Okey, kita stop di sini sekejap. Okey. Kita nak present yang lain ya. Okey, ini tadi cikgu jelaskan lagi. Okey. Di mana kita kena mencerakinkan jadual berkala tu. Okey, okey, kat sini kita cerakinkan. Nampak ya? Nampak kan cikgu? Ni. Okey, nampak cikgu. Yang cikgu tunjukkan di sini. Okey, di mana ada okey kumpulan terus menegak dari jadual berkala moden. Ada 18 kumpulan dalam jadual berkala unsur moden. Okey, ikut nombor ni cikgu dah susun. Okey, nombor 1, 2 sampai lah 18. Okey, yang color dia ke bawah. Ke bawah ni ya, 1 sampai 7 ni ya. Okey, apabila merentas skala dari kiri ke kanan, didapati sifat kimia dan sifat fizik unsur berubah secara beransur-ansur, iaitu A, sifat logam berkurang dan sifat bukan logam meningkat. Okey, B, perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida asid, dan C, sifat kekonduksian arus elektrik semakin berkurangan. Okey, ini yang mengufuk ya. Okey, seterusnya nampak. Nampak lagi yang ini, ini cantik sikit. Okey, nampak ya. Okey, di mana ini tadi nombor proton lah ya. Nampak ya. Yang satu ni semuanya logam alkali. Yang ke bawah ni. Yang kedua ni, ini namanya logam alkali bumi. Semua ni warna pink ya. Yang hujung sekali warna perang kan. Okey, warna pink ya. Yang seterusnya, okey, biru. Biru ni inilah unsur peralihan. Okey, lepas tu yang hijau ni nombor 13. Dan 14, 15, 16, 17 ni namanya halogen. Dan yang 18 ni namanya gas-gas nadir atau gas-gas adi ya. Okey, jadi kita tengok, cikgu huraikan di sini. H ialah simbol unsur. Okey, namanya hidrogen. Okey, yang nombor dekat atas kali ni ialah nombor proton. Okey, di mana yang bawah ni ialah jisim atom relatif. Jadi, Pak Cikgu dah terangkan tadi, dia dari kiri ke kanan lah nombornya disusunnya. Okey, seperti ini ya. Okey, jadi color turun ke bawah. Okey, jadi yang cikgu warnakan sebagai pink ni, pink ini ialah pepejal, hijau ni ialah cecair, dan biru ni ialah gas. Okey, di mana, okey cikgu huraikan, contoh cikgu ambil kalium di sini.
Nombor proton ditakrifkan sebagai bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus sesuatu suatu atom. Okey, okey, 19 ni ya. Kalau helium 19 di sini. Okey. Apabila merentasi kala dari kiri ke kanan, didapati sifat kimia dan sifat fizik unsur berubah secara beransur-ansur, iaitu sifat logam berkurang dan sifat bukan logam meningkat. Perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida asid. Sifat kekonduksian arus elektrik semakin berkurangan dan dalam jadual berkala unsur moden, unsur disusun mengikut tertib menaik dari nombor proton dari kiri ke kanan dan atas ke bawah. Okey, ni. Cikgu jelaskan lagi. Okey, di mana cikgu curahkinkan ya. Supaya kamu dapat lebih nampak lah. Okey, kumpulan satu. Nampak tak yang arrow kuning ni? Okey, jadi ini ialah lithium, natrium, kalium, rubidium, okey, cesium dan francium. Okey, semakin menurun kumpulan, nombor proton semakin bertambah. Okey, semakin menurun nombornya semakin bertambah. Okey, maksudnya nombor proton bagi lithium ialah 11. Okey, manakala nombor proton bagi kalium ialah 19. Semakin menurunnya, nampak di situ. Alright. Jadi dari semakin merentas skala, nampak tak arrow dia ke kiri ke kanan, okey. Semakin merentas skala dari kiri ke kanan, nombor proton semakin bertambah. Okey, maksudnya sifat kimia dan sifat fizik berubah secara beransur-ansur. Okey, itulah maksudnya tadi ya. Dari lithium, boron dan neon ya, semakin beransur-ansur berubah. Okey, okay, jadi dekat sini susunan elektron unsur, bagaimana elektron disusun di sekeliling nukleus. Okey, bagaimana? Jadi langkah satu, mesti tahu berapakah bilangan elektron bagi sesuatu unsur. Bagaimana? Okey, cara kita nak tengok apakah bagaimana apa bilangan elektron. Okey, mesti dapat berapakah bilangan proton bagi sesuatu unsur. Kenapa? Kerana bilangan proton sesuatu unsur adalah sama dengan bilangan elektron. Jadi 6 lah jawapan dia. Sebabnya elektron dan proton ni sama nilai. So nilainya 6. Okay, 6. So proton dan elektron 6. Okay, bagi karbon ni. Langkah yang kedua, susunan elektron mengelilingi nukleus dalam petala elektron dengan mematuhi syarat konfigurasi elektron, iaitu okay ni petala dia. Ni kimia lah ya, susunan elektron bagi karbon ialah 2.4. Okay ni. 2.4 ya. So elektron akan memenuhi petala terdekat dengan nukleus dahulu. Elektron hanya dapat diisi dalam petala baru apabila petala sebelumnya telah diisi ya. Okey, ni lebih kepada kimia sikit lah. Okey, nampak dekat sini. Ni maksudnya, ini contoh cikgu bagi magnesium. Okey, nombor protonnya sama 12. Nombor elektronnya 12. So dekat sini susunan elektron dia ialah 282. Okey, ni okey, kemudian lah kita tengok ya. Okey, jadi sampai dekat yang sini tadi. Okey, cikgu present yang satu lagi ni. Okey. Okey, cikgu tunjukkan yang satu lagi. Okey, yang ini. Contoh ya, contoh soalan. Okey, ni yang cikgu dah jelaskan tadi, jadual berkala unsur moden. Okey, yang atas ni ialah nombor proton. Okey, yang C ni ialah simbol unsur C. Karbon nama unsur, 12 nombor nukleon. Okey, so nama kumpulan pula, kumpulan 1 logam alkali, kumpulan 2 logam alkali bumi, kumpulan 17 halogen dan kumpulan 18 gas nadir ya. Empat kumpulan ni lah yang diberi nama. Okey, terus menegak. Okey, bacakan. Terus menegak dalam jadual berkala unsur moden disebut kumpulan. Okey,
dapat 18 kumpulan dalam jadual berkala moden. Okey, 18. Yang cikgu terangkan tadi ya. Okey, seterusnya. Kala merujuk kepada unsur yang disusun dalam baris mengufuk. Terdapat 7 kala dalam unsur jadual berkala unsur moden. Okey, ni. Apabila merantasi kala dari kiri ke kanan, didapati sifat fizik dan sifat kimia unsur berubah secara beransur-ansur, iaitu sifat logam berkurang, sifat bukan logam meningkat. Perubahan sifat oksida daripada oksida base kepada oksida asid. Okey, sifat kekonduksian arus elektrik semakin berkurangan. Okey, so semakin berkurangan lah. Yang ni. Jadi prinsip unsur dalam jadual berkala moden mengikut tertib menaik. Okey, nombor proton dari kiri ke kanan dan dari atas ke bawah. So apakah nombor proton? Nombor proton ialah bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus suatu atom. Okey, dalam satu atom yang atas tu yang cikgu terangkan tadi. Okey, jadi antara apa ni, dia punya soalan-soalan. Okey, contoh-contoh soalan teknik kita. Okey, ini apakah unsur X? Soalan ni direct saja. Untuk X, X ni ialah logam. So, kena tahu tadi kan, ini ialah logam. Okey, kedua berkala yang tidak lengkap. Okey, ini ialah yang tidak lengkap. So, dia kata antara yang berikut yang manakah sifat Q yang betul? Q yang betul, ini ialah, sifatnya ialah mulu. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Jadi, raja 3 menunjukkan jadual berkala yang tidak lengkap antara A, B, C, D yang manakah bukan logam. So, D. D ialah bukan logam. Tadi kan kita tengok eh, bukan logam. Yang A ni logam dan seterusnya, dia merentas tadi. Okey, so apakah prinsip dalam penyusunan unsur dalam jadual berkala moden? Tertib menaik nombor proton. Okey, prinsipnya. Prinsip yang kita gunakan, tertib menaik nombor proton. Okey, dah tahu tadi kan nombor proton. Okey, apakah P? P ni ialah nombor proton. Kalau ikut dekat sini, carbon ni P6 ya. Proton dia, nombor proton dia ialah 6. Okey. Sama kan nombor elektron dia. Okey, jadi yang seterusnya, unsur manakah tergolong dalam peralihan? Mesti dalam B. B tadi kan, unsur peralihan. Okey, seterusnya, unsur manakah yang mempunyai nombor proton tertinggi? B juga. Proton tertinggi ialah B. Okey. Raja menunjukkan jadual berkala yang tidak lengkap. Unsur yang bentuk dalam gas tadi yang 18 ni ya. Ini ialah gas-gas nadir atau gas-gas adi lah ya. Okey, jadi awak kena tahulah dekat mana ya. Dekat mana dia punya tu dan sifat dia. Okey, apakah prinsip? Nah, kalau ditanya, setiap kali mesti ditanyakan apakah prinsip penyusunan unsur dalam jadual berkala unsur moden ini disusun mengikut tertib menaik nombor proton. Okey, namakan kumpulan bagi unsur. Okey, jadi awak kena tahulah nama kumpulan dia. Tadi yang 4 tadi ya. A, logam alkali. B, unsur peralihan. Okey. C, halogen. D, gas adi atau gas nadir ya. Okey. Nyatakan unsur yang berada dalam kumpulan yang sama. Nyatakan unsur D dan E. Okey, nyatakan unsur-unsur yang berada pada color yang sama. Okey, color, ni tadi kumpulan. Kumpulan tu ke bawah kan, DE. Okey, kalau color yang sama, okey, mestilah A, C, E. Itu color. Okey, tandakan betul bagi unsur yang bersifat logam. Okey, tengok semula bersifat logam ialah A dan B. Yang sebelah sini lah. Ya, kecilkan sikit. Okey, nyatakan bilangan nombor proton bagi A, B dan E. Okey, A ialah 11. Kena tengok jadual berkala lah. Ya, maksudnya ya, rujuk yang tadi. Okey, B ialah 25, C ialah 17. Ya. Okey, lengkapkan maksud. Okey, apakah maksudnya? Okey, jadi maksudnya ialah color. Okey, color ialah unsur yang disusun dalam baris mengufuk. Terdapat 7 kala dalam jadual berkala unsur moden. 7 yang mengufuk. Okey, manakala kumpulan unsur yang disusun dalam terus menegak. Terdapat 18 kumpulan dalam jadual
berkala unsur modern. Okey, loretkan. Loretkan nama racun apa, menunjukkan unsur-unsur separuh logam. Unsur manakah sifat oksidanya adalah berasid. Okey, tidak mempunyai abrasi. Unsur manakah mempunyai unsur A dan B. A dan B, ya. Dan tadi, ni loretkan tadi. Okey, yang ni A dan B. Itulah jawapan dia. Ya, konsilannya berasid tadi, berasid yang merah ni. Ya. Okey, dan A dan B, A dan B mengkonduksikan elektrik sebab dia logam kan. Okey, so yang ini, okey, sikit lagi ya. Ini ialah susulan elektron bagi unsur. Okey, bagi atom yang neutral, bilangan proton adalah sama dengan bilangan elektron. Okey, okey, yang ini kita akan sambung esok lah. Okey, akan ini ialah dah sampai topik lain ya. Jadi untuk hari ini tugas awak yang awak perlu buat ialah di muka surat. Okey, buku tadi surat 84. Okey, buku surat 84. Cikgu buka apa cikgu? Ini ya. Satu buku surat ni tapi nak kena apa? Fahamlah ya. Cikgu buka apa? Tadi, ya. Jadi muka surat 84 85 untuk esok dah. Satu muka surat ni awak, Alin dan nanti hantar ya. Snack gambar dan hantar lagi okay, ya. Okey, jadi cikgu buku tek ke buku kerja cikgu? Okey, terima kasih kepada apa? Nur Fadila, Nurul Fadila kerana sudi bersama-sama dengan cikgu pada hari ini. Okey, kita cikgu. Jumpa di lain masa ya. Okey, terima kasih Nur Fadila. Sama. Kita jumpa lagi. Bye.